Dah on dah. Hello, what's up guys? So, welcome back to Amazing Channel, okay? So, hari ni aku akan aku dah beli PSP ni. Kalau PKP ni tentang corona ni, ramai orang bosan ni untuk aku. Jom lah kita unboxing. Tak banyak cakap, jom. Okay. Wow. Ni dalam dia macam ni. Okay. Kita ambil dulu. Cantik . Okay, ni dia punya charger. Untuk charge. Ni dia punya instruction. Ni nanti kita buang. Okay. Pilih. Okay. So, jom kita buka. Wow, macam ni . Macam ni. Kita buka dulu ni. Detek tu. Okey. Kilat lah. Tengok ni ada atas ni, ada bawah ni. Okey. Ni je yang sampai sini saja video kali ni. So, jangan lupa tekan button subscribe, like, tekan loceng tu kalau tak tertinggalkan banyak-banyak. Okay. Bye.